Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Para pelajar tingkatan 6 yang mengikuti sesi pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini. Saya doakan agar semuanya sihat, mental dan fizikal dan terus bertekad untuk cemerlang dalam pelajaran. Hari ini, kita akan mempelajari dalam bidang morfologi iaitu kelompok kata tugas. Kata tugas ini pula terbahagi kepada beberapa jenis. Aspek pelajaran kita hari ini ialah salah satu bidang kelompok kata tugas iaitu kata pra-frasa dan kata pasca-frasa. Saya, Cikgu Zulita binti Osman dari Pusat Tingkatan 6 SMK Sungai Ara akan memfokuskan pelajaran kita hari ini iaitu kata penguat kepada pelajar-pelajar. Saya harap semua pelajar telah bersedia untuk mengikuti pelajaran bersama dengan cikgu. Sila pastikan semua buku nota dan alat tulis ada bersama-sama para pelajar. Baiklah, pada hari ini cikgu akan menghuraikan konsep kata tugas dan isi kandungannya. Para pelajar, mari kita sama-sama mengenal pasti objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pertama, pelajar akan dapat memahami konsep kata penguat dan mengkategorinya mengikut golongan. Objektif kedua, pelajar dapat menjelaskan bentuk kata penguat dan fungsinya. Dan objektif yang ketiga, pelajar dapat menggunakan pelbagai kata penguat dalam ayat mengikut konteks dengan betul. Baiklah para pelajar, di sini cikgu ingin tahu beberapa perkara berkenaan diri pelajar dan keluarga pelajar. Terlebih dahulu, jom kita tengok paparan gambar yang tertera ini. Boleh tak beritahu cikgu dengan ikhlas siapa antara pelajar di luar sana yang rajin menolong ibu atau ayah di dapur? Ada tak antara adik-beradik pelajar yang sangat rajin, yang paling baik hati, yang terpandai, yang sederhana, suka melancong, suka berkreasi atau ada yang disayangi keluarga? Cikgu yakin, pasti ciri-ciri keluarga bahagia wujud dalam keluarga pelajar. Oleh itu, marilah kita sama-sama mengkaji tentang kata penguat dalam ayat. Hari ini, kita akan mempelajari satu aspek bidang morfologi iaitu kelompok kata tugas. Kata tugas ini pula terbahagi kepada kata penyambung ayat, kata pra-klausa, kata pra-frasa dan kata pasca-frasa dan kata pasca-kata. Aspek pelajaran kita hari ini ialah salah satu bidang kelompok kata tugas iaitu kata pra-frasa dan kata pasca-frasa. Kata pra-frasa dan kata pasca-frasa ini pula mempunyai 9 jenis iaitu 1 kata bantu, 2 kata penguat, 3 kata penegas, 4 kata nafi, 5 kata pemberi, 6 kata sendi nama, 7 kata arah, 8 kata bilangan dan 9 kata adverba. Fokus utama cikgu dalam pelajaran hari ini ialah kata penguat. Pelajar sekalian, sekarang cikgu akan menjelaskan isi kandungan kata penguat iaitu konsep kata penguat, fungsi, jenis, ciri-ciri dan penggunaan kata penguat dalam ayat. Baiklah pelajar-pelajar, kata penguat dapat ditakrifkan sebagai kata yang boleh mendahului atau mengikuti kata adjektif atau menerangkan kata adjektif. Contohnya, kurang baik, sangat tinggi, bijak sekali. Kurang, sangat dan sekali ialah kata penguat. Baik,
tinggi dan bijak ialah kata adjektif. Kata penguat mempunyai dua fungsi, iaitu pertama, untuk menguatkan maksud kata adjektif dan dua, untuk membawa maksud bandingan sifat. Contohnya, Alin lebih rajin daripada Amir. Kamaria sama cantik dengan ibunya. Kuah kari ini kurang pekat berbanding dengan kuah lemak itu. Lebih daripada, sama dengan dan kurang berbanding dengan menunjukkan bandingan sifat. Kata penguat terbahagi kepada tiga jenis, iaitu satu, kata penguat hadapan, dua, kata penguat belakang dan tiga, kata penguat bebas. Seterusnya, cikgu akan menghuraikan ciri-ciri kata penguat mengikut jenisnya dan contoh penggunaannya dalam ayat. Ciri kata penguat hadapan ialah kata yang hadir di hadapan kata adjektif. Contoh kata penguat hadapan ialah agak, cukup, kurang, makin, paling, terlalu. Contoh penggunaan. Pelajar itu agak malu semasa bercakap. Agak malu menunjukkan kata penguat hadapan yang diikuti kata adjektif. Agak ialah kata penguat hadapan diikuti kata malu sebagai kata adjektif. Sekarang, kita lihat pula kata penguat belakang. Kata penguat belakang ialah kata yang hadir di belakang kata adjektif atau frasa adjektif. Contoh kata penguat belakang ialah sekali, benar, betul, nian. Contoh penggunaan, pakaian ibu cantik sekali. Cantik ialah kata adjektif yang diikuti oleh kata penguat belakang. Baiklah pelajar sekalian, jenis kata penguat yang terakhir ialah kata penguat bebas. Kata penguat bebas ialah kata yang boleh hadir di depan atau di belakang kata adjektif atau frasa adjektif. Contoh kata penguat, amat, sungguh, sangat. Contoh penggunaan dalam ayat ialah satu, bayi itu comel sangat. Kata penguat belakang atau satu A, bayi itu sangat comel. Kata penguat depan. Contoh lain. Yang ketiga, adik saya sungguh lincah. A, adik saya lincah sungguh. Pelajar sekalian, sila ambil perhatian bahawa tiga kata penguat bebas ini iaitu amat, sangat dan sungguh sahaja yang boleh berada di hadapan atau di belakang kata adjektif. Cikgu harap semua pelajar sudah dapat menguasai tentang kata penguat. Sekarang, cuba lihat paparan tentang formula bagi binaan ayat yang mempunyai kata adjektif selain kata penguat. Di sini, kita guna formula kata bantu dan kata kerja. Baiklah, formula pertama. Kata bantu diikuti kata penguat hadapan atau kata penguat belakang. Contoh ayat pertama. Buah mangga itu belum ranum benar. Kata bantu belum diikuti kata adjektif ranum dan diikuti kata penguat belakang. Sekarang, lihat pula contoh ayat kedua. Anak-anak Nabil masih sangat kecil. Formulanya ialah kata bantu masih diikuti kata penguat bebas dan diikuti kata adjektif. Pelajar sekalian, formula kedua ialah kata penguat yang diikuti kata kerja yang berubah fungsi menjadi kata adjektif setelah menerima imbuhan.
kata kerja ini mestilah terdiri daripada tiga jenis kata yang berimbuhan, iaitu ber, men, kan dan di, i. Contoh ayat, ayat pertama. Ayah sungguh berjasa kepada anak-anaknya. Ayat ini menunjukkan kata penguat bebas sungguh diikuti kata adjektif berjasa. Ayat kedua. Makanan segera paling digemari remaja kini. Ayat ini pula menunjukkan kata penguat hadapan paling yang diikuti kata adjektif digemari. Baiklah, para pelajar. Cikgu amat yakin para pelajar telah memahami konsep kata penguat, fungsi kata penguat, jenis kata penguat, ciri dan cara penggunaan kata penguat dalam ayat. Cikgu harap para pelajar telah mencatat semua nota tadi. Jom kita aplikasikan tajuk ini tadi ke dalam soalan-soalan yang akan dikemukakan. Tujuan soalan-soalan ini dikemukakan adalah untuk menguji kefahaman pelajar tentang kata penguat. Oleh itu, cikgu akan berikan beberapa soalan objektif, struktur dan analisis kesalahan tata bahasa yang sering ditanya dalam peperiksaan. Sila jawab semua soalan melalui paparan ini. Cikgu harap pelajar dapat merangka jawapan dengan merujuk catatan nota pelajaran tadi. Soalan pertama. Satu markah diperuntukkan untuk menjawab soalan ini. Telitikan arahan soalan ini. Ayat yang manakah yang mengandungi kata penguat bebas? A. Kehidupannya agak susah. B. Adik paling rajin membaca buku. C. Hujan di kampung itu sangat lebat. D. Ibu rajin benar bercucuk tanam pada waktu pagi. Cikgu harap semua pelajar sudah bersedia untuk menyemak jawapan. Ayat yang mengandungi kata penguat bebas ialah pilihan C, iaitu hujan di kampung itu sangat lebat. Atau ayat ini boleh menjadi hujan di kampung itu lebat sangat. Ayat ini menggunakan kata penguat bebas. Kata penguat bebas terdiri daripada kata penguat amat, sangat dan sungguh, iaitu boleh berada di hadapan atau di belakang kata adjektif. Pilihan jawapan A, B dan D salah kerana A, kehidupannya agak susah. Agak ialah kata penguat hadapan yang diikuti kata adjektif susah. B, adik paling rajin membaca buku. Paling ialah kata penguat hadapan yang diikuti kata adjektif. C, ibu rajin benar bercucuk tanam. Benar ialah kata penguat belakang yang mengikuti kata adjektif rajin. Jika betul, pelajar dapat satu markah. Bagus, pelajar sudah faham topik ini. Pelajar sekalian, sekarang cuba jawab pula soalan kedua, iaitu soalan berbentuk struktur. Markah yang diperuntukkan ialah tiga. Pelajar diminta menamakan jenis kata penguat X, Y dan Z berdasarkan contoh ayat yang diberi. Ayat X. Marah betul Ani terhadap Ana kerana bercakap bohong. Satu markah untuk soalan ini. Ayat Y. Nenek saya sangat suka akan mi rebus. Satu markah. Dan ayat untuk Z, kehebatannya memang terlalu sukar untuk ditewaskan. Satu markah. Baiklah, pelajar boleh cuba menjawab soalan ini sekarang. Cikgu yakin
pelajar telah dapat menjawab soalan mudah ini dengan betul. Jom kita semak jawapannya. X ialah kata penguat belakang. Buktinya ialah marah betul, iaitu kata adjektif yang mendahului kata penguat betul. Berikan satu markah jika jawapan pelajar betul. Y ialah kata penguat bebas. Buktinya sangat suka. Dalam ayat ini boleh juga menjadi suka sangat. Baiklah, jawapan untuk Z pula ialah kata penguat hadapan. Kerana imbuhan awalan ter bagi terlalu menunjukkan kata penguat yang hadir sebelum kata adjektif sukar. Tahniah pelajar-pelajar kerana dapat menjawab kesemua soalan ini dengan betul. Soalan 3, soalan struktur. Pelajar sudah semakin mantap nampaknya. Jom kita cuba pula soalan struktur yang berikut. Berdasarkan jadual, padankan ayat yang mengandungi kata penguat dengan unsur binaan kata penguat yang diberi. Markah penuh ialah 3. Ayat A, lukisannya paling cantik di kelas ini. Ayat B, adik masih terlalu muda untuk memanjat tembok itu. Dan ayat C, penyakit itu amat digeruni masyarakat. Sekarang, padankan pula dengan bahagian unsur binaan yang berikut. 1. Kata bantu diikuti kata penguat dan diikuti kata adjektif. 2. Kata penguat diikuti kata kerja yang berfungsi sebagai kata adjektif. Dan 3. Kata penguat yang diikuti kata adjektif. Untuk makluman pelajar, sebelum menjawab soalan ini, tugasan pertama pelajar adalah untuk mengenal pasti perkataan yang mengandungi kata bantu, kata penguat dan kata adjektif yang terdapat dalam setiap ayat A, B dan C. Kemudian, padankan dengan unsur binaan kata penguat yang terdapat dalam 1, 2 dan 3. Pelajar boleh cuba menjawab soalan ini. Jom kita semak jawapan yang ditulis oleh pelajar. Cikgu harap semua pelajar telah melaksanakan tugasan pertama, iaitu mengenal pasti perkataan yang mengandungi kata bantu, kata penguat dan kata adjektif yang terdapat dalam setiap ayat. Jawapan yang tepat adalah seperti yang berikut. Lukisannya paling cantik di sekolah ini. Dipadankan dengan ayat 3, iaitu kata penguat yang diikuti kata adjektif. Ayat B, adik masih terlalu muda untuk memanjat tembok itu. Dipadankan dengan unsur binaan 1, kata bantu diikuti kata penguat dan diikuti kata adjektif. Dan ayat C, penyakit itu amat digeruni masyarakat. Dipadankan pula dengan unsur binaan 2, iaitu kata penguat diikuti kata kerja yang berfungsi sebagai kata adjektif. Tandakan satu markah bagi setiap bahagian yang betul. Syabas kerana pelajar dapat menjawab dengan tepat. Soalan 4. Analisis kesalahan tata bahasa. Bentuk soalan yang terakhir ialah analisis kesalahan tata bahasa. Tugasan soalan. Soalan meminta calon untuk mengenal pasti kesalahan bahasa yang terdapat dalam petikan. Bagi setiap kesalahan, calon diminta untuk menjelaskan sebab kesalahan dan kemudian membuat pembetulan. Pelajar-pelajar perlu menguasai pelajaran hari ini untuk mengenal pasti ketiga-tiga perkara tersebut berdasarkan petikan yang diberikan.
baca petikan ini dengan teliti dan kenal pasti kesalahan tersebut. Ramai masyarakat suka menonton rancangan bakat kanak-kanak di televisyen. Persembahan mereka amat hebat sungguh. Semua kanak-kanak yang membuat persembahan itu sangat berbakat. Tiga markah diperuntukkan untuk menjawab soalan ini. Setiap ruang yang betul diberikan satu markah. Para pelajar, sila kenal pasti tiga perkara tersebut dan isikan jawapan ke dalam ruang yang disediakan. Diharap pelajar dapat menulis jawapan ke dalam buku nota. Jawapan 4. Baiklah, cikgu yakin pelajar-pelajar telah dapat mengesan kesalahan bahasa, menjelaskan sebab kesalahan dan membuat pembetulan. Sekarang, bandingkan jawapan pelajar dengan jawapan yang cikgu akan paparkan. Kesalahan tata bahasa dalam petikan ini terdapat dalam ayat kedua, iaitu persembahan mereka amat hebat sungguh. Kebanyakan pelajar pasti dapat mengesan kesalahan ini dengan menulis amat hebat sungguh. Tandakan betul dan beri satu markah untuk bahagian ini jika jawapan pelajar betul. Sekarang, pelajar rujuk pula ruangan kedua, bahagian sebab kesalahan. Jawapan yang tepat adalah seperti yang tertera. Lewah kerana kesalahan penggunaan kata penguat bebas yang hadir serentak sebelum dan selepas kata adjektif. Satu markah diberikan jika jawapan pelajar betul. Jika pelajar menulis jawapan lewah sahaja, pelajar dapat kosong markah sebab tidak ada penjelasan sebab kesalahannya. Jika ada pelajar yang menulis salah kata penguat, jawapan ini juga salah dan pelajar mendapat kosong markah. Jika kita ingati semula pelajaran tadi, pelajar sepatutnya menyatakan jenis kata penguat yang salah dan bukannya menyatakan sebab itu secara umum sahaja. Berdasarkan pelajaran yang dipelajari tadi, pastikan pelajar dapat menjelaskan sebabnya secara lanjut. Kita beralih pula ke bahagian pembetulannya. Bagus. Jawapan pelajar tepat sekali. Jawapan yang tepat ialah amat hebat. Pelajar dapat satu markah untuk jawapan ini. Jika pelajar menulis jawapan hebat sungguh, jawapan ini pun betul. Pelajar juga akan mendapat satu markah. Jika pelajar tulis terhebat, jawapannya salah dan pelajar diberikan kosong markah. Oleh itu, para pelajar perlu lebih berhati-hati ketika menulis jawapan untuk bahagian analisis kesalahan tata bahasa ini. Aspek kata penguat, terutamanya jenis kata penguat, perlu dikuasai dengan mendalam. Baiklah, cikgu pasti semua pelajar telah cuba menjawab 4 soalan yang dikemukakan dalam pelajaran ini tadi dengan tepat. Markah penuh untuk kesemua soalan tadi ialah 10. Tahniah kepada semua pelajar kerana telah cuba menjawab kesemua soalan. Ganjarannya ialah setiap jawapan yang betul menunjukkan topik ini telah dikuasai dan tetap menjadi ingatan di minda sampai bila-bila. Setiap yang salah itu jadikan pedoman untuk membaikinya. Pastikan agar bahagian analisis kesalahan tata bahasa ini nanti pelajar dapat menjawabnya dengan betul semasa peperiksaan. Pelajar sekalian,
Cikgu harap nota-nota dan latihan pengukuhan yang dijawab tadi dapat membantu pelajar untuk memahami konsep kata penguat, fungsi kata penguat, jenis kata penguat, ciri-ciri kata penguat dan contoh penggunaan kata penguat dalam pertuturan dan penulisan. Oleh itu, objektif pembelajaran kita hari ini telah tercapai. Cikgu harap pelajar telah dapat menggunakan pelbagai kata penguat dengan betul dalam ayat mengikut konteks dengan betul. Alhamdulillah. Sebelum cikgu menamatkan sesi pembelajaran pada kali ini, cikgu harap para pelajar belajarlah tanpa jemu demi belajar berilmu. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.